nak sambung belajar tetapi ada masalah kewangan, itu bukan alasan lagi di Kolej Universiti Antarabangsa PIKOM milik penuh Mawib. PIKOM menyediakan insentif sahabat dan sahabat plus. Insentif sahabat menyediakan wang saku RM300 sebulan serta asrama dan pengangkutan ditanggung. Insentif sahabat plus pula menawarkan wang saku RM500 serta beasiswa penuh Mawib. Pengambilan April kini dibuka. Ingat belajar, ingat PIKOM. Jom masuk PIKOM. Jangan lupa, kini kewajipan SPM diterima.